Selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Shirley. Hari ini Cikgu Shirley ingin kongsikan bagaimana nak make up bahan persembahan kita dalam bentuk PowerPoint dan jadikan dia kepada bentuk yang lebih menarik. Sebelum ni saya dah kongsikan kita boleh masukkan add-ins, tulisan bergerak, background bergerak dan sebagainya. Dan hari ini Cikgu Shirley nak kongsikan bagaimana kita boleh jadikan tulisan timbul di belakang objek. Okay, jadi dia akan nampak tulisan tu bergerak di belakang objek. Jadi macam mana nak hasilkan jenis yang macam tu? Contoh dia, saya dah tunjukkan kat dua kat sini. Kita boleh perhatikan bahawa tulisan tu muncul di belakang orang ataupun belakang objek. Jadi macam mana nak hasilkan yang macam ni? Okay, jadi jom mari kita belajar. Bagi siapa yang belum subscribe channel Cikgu Shirley, jangan lupa subscribe sekarang dan tekan loceng supaya anda menjadi orang pertama yang mendapat notifikasi daripada video saya. Okey, jom sekarang kita pergi ke PowerPoint yang kosong. Okey, jadi dekat sini sebenarnya untuk jadikan PowerPoint kita lebih menarik ada banyak cara. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana kita boleh jadikan tulisan tu belakang objek dia. Okay, dan macam mana nak remove background. Jadi dekat sini, kalau kita nak insert picture, kita boleh ambil terus daripada online pictures. Kita pergi ke pictures, kita klik online pictures. Tapi ini bergantung kepada line internet kita. Kadang-kadang dia lambat sikit. Okay, dia nak lambat nak upload dan sebagainya. Cara yang senang, kita boleh terus pergi ke Google. Okay, ini gambar yang saya nak. Saya suka bunga matahari. Copy image. Dan seterusnya kita boleh pergi ke sini. Okay, dan kita terus Ctrl V. Okay, dan kita boleh adjustkan size dia kat sini. Jadi kita boleh adjustkan size. Okey, pastikan dah satu muka surat. Sebab nanti saya nak letakkan perkataan dekat belakang. Okey, jadi dekat sini kita kena duplicate slide. Okey, jadi pergi ke sini, right click dan duplicate slide. Okey, jadi kita pergi ke gambar kedua ni. Kita klikkan, pastikan kita dah klikkan baru kita boleh remove background. Okey, seterusnya kita dah klik, kita akan nampak dekat bawah atas ni ada picture format. Jadi kita klikkan picture format, kita akan nampak remove background. Ini cara yang senang kita nak remove background dalam PowerPoint. Okey, jadi kita akan tengok, okey, dekat sini yang sebelah kiri ni merupakan gambar yang telah di remove background. Dan dekat atas ni ada tiga benda yang kita boleh tahu. Okay, mark areas to keep. Mungkin saya rasa ada bahagian yang saya nak ni. Ada bahagian yang saya tak nak ni. Mark areas to remove. Okay, saya akan. Okay, yang ni saya tak nak. Okay, jadi kita boleh tengok. Sebab dekat sini dia warna ungu kan. Jadi kita tak nampak sangat. Jadi kita boleh tengok dekat sebelah kiri ni. Okay, ini gambar matahari. Okay, tapi yang kat bawah ni pun dia terus hilang. Jadi saya kena simpan juga. Okay, sebab saya nak tengok yang bawah ni juga nanti. Jadi pergi ke mark areas to keep. Saya nak benda ni nanti. Okay, saya masih nak ni. Sebab ni dia dah semua dah hilang terus. Jadi saya akan lukis. Okay, lukis. Kan bahagian yang saya nak tu. Okay, kita lukiskan bahagian yang kita nak. Okay. Dan lukiskan bahagian kita nak ni. Okay, jadi bahagian map areas to remove. Mana yang tak nak tu kita buangkan. Okay, mana yang tak nak tu kita buangkan. Mark areas to remove. Okay, jadi okay sikit kan. Okay, dan seterusnya yang ni pun saya tak nak, saya highlightkan. Gunakan pen ni, highlightkan. Okay, bagaimana kita tak nak buang tu.
Jadi ini merupakan cara kita boleh remove background dalam PowerPoint. Okey, dah siap. Okey, yang ni pun kita tak nak. Dan kita boleh removekan. Okey, dah siap. Okey, jadi ini merupakan sebahagian. Kalau kita rasa tak puas hati lagi, kita boleh klikkan semula. Remove background. Okey, mark areas to remove. Okey, yang ni semua saya tak nak. Saya nak removekan. Okey, saya nak removekan bahagian ni. Saya akan removekan semua ni. Okey. Jadi kita kena buangkan sampai semua ni dah hilang. Okey, bahagian ni pun saya tak nak. Jadi bagi ke mark areas to remove. Alright, dah cantik. Okey, sekarang ini gambar saya yang saya dah buat. Kita boleh tengok kat sini. Ini gambar yang dah okey. Sekarang kita pergi ke gambar pertama, slide pertama. Kita masukkan. Okey, insert. Kita boleh terus gunakan word art. Okey, insert. Okey, jadi tulis kat sini saya tuliskan. Okey, bunga. Selamat datang ke channel Shirley Jen. Okay, kat sini kita movekan perkataan ni. Okay, nanti dia akan nampak timbul. Okay, jadi dekat sini kita boleh enter. Okay, kita boleh panjangkan sikit. Kita boleh besarkan tulisan. Okay, kita boleh besarkan tulisan dia. Kita highlightkan. Dan kita gerakkan ke sebelah sini. Alright, dah cantik. Okay, sekarang ni kita nak animate. Kan perkataan ni, kita pergi ke animation, highlightkan animation. Kita boleh pilih jenis macam mana? Jenis well. Okey, ada pun jenis random box. Okey, jadi kita kena highlight dan kita boleh klik animation. Okey, contoh dia saya nak pilih, saya highlightkan, saya pilih well. Okey, seterusnya dekat sini kita boleh pergi ke effect options. Jenis macam mana? Ada pilihan dia. Okey, dan kita boleh pergi ke animation pen. Apa maksud animation pen? Okey, animation pen ni dia akan bagi kita pilihan. Kita nak dia bergerak dengan cepat ke, bergerak dengan lambat ke, start with previous or start after previous. Jadi timing kat sini mungkin kita nak ubah dia bagi dia lambat sikit. Dekat sini dia sediakan 2 saat. Kita letak 5 saat. Okey. Okey, right. Okey, dah cantik. Jadi ini bergantung kepada kita macam mana kita nak ubah dia. Okey, dan ni seterusnya saya highlightkan gambar ni. Ctrl C dan saya bawakan dia ke sini. Ctrl V. Okey, jadi perkataan tu dah ada. Okey, selamat datang ke channel Shirley Jen. Okey, Jen dah hilang. Jadi saya nak movekan perkataan ni sikit. Saya kena adjustkan. Okey, saya kena adjustkan sikit. Selamat datang ke channel. Selamat datang ke channel Shirley Zen. Okey, selamat datang ke channel Shirley Zen. Alright, yang ni saya kena letakkan ke sini sikit. Alright, dah cantik. Okay, jadi kita nak perkataan ni muncul di belakang. Okay, kita boleh highlightkan gambar kedua tu. Kita bawa dia ke depan. Jadi kita akan nampak perkataan ke ni macam timbul. Okay, J-E-N tu pun macam muncul dekat belakang gambar tu. Okay,
Jadi seterusnya kita boleh hasilkan, okay. Jadi kita tengok animation yang kita dah buat setakat ni, slideshow, form current slide. Okay. Jadi dia akan nampak perkataan tu di belakang objek. Okay, itu jadi satu cara yang kita boleh buat. Okay, ataupun kalau kita nak buat semula pun boleh. Kita pergi ke insert, new slide. Okay, untuk kali ini saya nak pilih gambar Pretonas Twin Tower. Okay, type kat sini. Pretonas Twin Towers. Okay, saya nak carikan gambar ni yang cantik. Saya akan copy image, right click, copy image dan bawa ke slide kita. Lepas tu dekat sini kita akan right click dan paste. Okay, right click dan paste. Okay, dan kita boleh besarkan gambar ni. Okay, dan mungkin untuk gambar ni, gambar dia tak berapa jelas. Jadi kita kena tunggu kepada size yang betul dulu. Okay, ini gambar dia yang betul. Kalau kita ambil online dan terus, gambar dia akan sangat jelas. Jadi, right click, copy image. Dan seterusnya pergi ke sini dan right click, paste. Okay, ini gambar dia kita adjust ikut size PowerPoint size slide kita. Okay, ini saya nak ulangi proses yang sama tadi ya. Okay, jadi kita boleh adjust size dia sama. Alright, dah siap. Okay, seterusnya pergi ke highlightkan slide tadi tu, duplicate slide. Okay, dan seterusnya kita pilih slide nombor 2 ni, highlight. Kita akan dapat picture format, kita remove background. Okey, kita akan tengok kat sini. Alright, jadi ini gambar dia. Sebab kita taikkan Pretonas Twin Tower, jadi dia dah highlightkan. Kalau kita dah puas hati dengan gambar ni, dah okey. Seterusnya kita pergi ke sini. Okey, sekarang saya nak masukkan perkataan. Pergi ke insert word art. Saya masukkan okey, Pretonas Twin Tower. Okay, biasanya kita akan bagi perkataan ini tampak jelas sikit. Okay. Okay, kita akan tukarkan size kat sini, home. Lepas tu kita akan tukarkan size 296. Alright. Okay. Jadi ini mungkin besar sangat. Okay. Jadi kita letakkan kat sini Pretonas Twin Tower. Okay, sekarang dah saya dah siap, saya boleh letakkan animation. Highlightkan perkataan dan masukkan animation macam mana kita nak. Fly in dan kita boleh pilih effect options. Ini untuk apa beza dia transition dengan animation. Transition untuk gerakan slide, pergerakan slide. Untuk animation ialah pergerakan objek ataupun perkataan. Jadi dekat sini kita boleh pilih from left. Dan kita boleh pilih masa, lambat ke, cepat ke, start on clip, start with previous, start after previous. Okay, dan masa, okay, dekat sini dah bagi 5 saat, mungkin lambat sangat. Okay, very slow. Repeat ataupun not repeat until next click. Okay, jadi kita boleh pilih. Alright, Pretonas Twin Towers. Dan sekarang saya nak letakkan dia. Okay, yang kita tengok kat sini, perkataan ni dia timbul kan? Dia timbul di atas objek. Macam mana letakkan dia di belakang objek? Kita pergi ke objek yang kita dah remove background ni, Ctrl C, dan kita pergi ke semula ke sini, Ctrl V.
alright, dan pastikan kita dah lekat betul-betul ya. Okay, sekarang kita tengok hours. E dengan S ni hilang. Kita cuba tengok slideshow form current slide. Okay, jadi dia akan macam ni. Tadi dia akan nampak seolah-olah Petronas Twin Tower tu bergerak di belakang bangunan Twin Towers. Okay, itu saja perkongsian saya untuk hari ini.